Okey. Saya selaku wakil. Okey, sorry. Okey. Saya ingin mengucapkan selamat pengantin baru dan semoga berbahagialah kepada pasangan Adib dan Ariza. Okey, itu saja. Hai. Saya Saleh. Okay, selaku member Anip daripada sekolah menengah hari. Saya nak ucapkan Anip dengan Aniza supaya berbagi dengan kanak cucu sampai kekal sampai ke syurga, insyaAllah. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azaban nar. By and I've been holding everything inside, but now I've got nothing left to hide. Well, I'm with you, oh you, but I can see how strong a man I'm gonna have to be to do for you. It comes so naturally, some way you move. Is a chance to prove, show all I can do. I believe in starting over. I can see that your heart is true. I believe in good things coming back to you. You're the light that lifts me higher, so bright to guide me through. I believe in you. Aku nikahkan dikau Hanif bin Muhammad Khairi dengan Aniza Suraya binti Hamzah yang berwakilkan wali bapa kandungnya kepada saya dengan mas kahwinnya RM1,500 tunai. Saya Hanif bin Muhammad Khairi. Yang paling beruntung memiliki kamu. Kau tiada habisnya menyayangi aku sepenuh hatimu. Cinta yang luar biasa ku serahkan pada dirimu. Kala cinta sesungguhnya sekuat hati, bukan menjagamu demi cinta. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tu akan nikah ni turun sikit muka tak apa. Tu akan nikah saja. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Uzawijuka ala ma amara Allah bihi min imsakum bi ma'rufin aw tasri'un bi ihsan. Saudara Hanif bin Muhammad Khairi. Saya. Aku nikahkan dikau Hanif bin Muhammad Khairi
dengan Aniza Suraya binti Hamzah yang mewakilkan wali bapa kandungnya kepada saya dengan mas kahwinnya RM1,500 tunai. Saya Hani Muhammad Khairi terima nikahnya Aniza Suraya binti Hamzah dengan mas kahwinnya RM1,500 tunai. Alhamdulillah. Boleh tuan? Boleh. Alhamdulillah. Barakallahu wa barak alaikum wa from this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment. Okay, actually first time kami jumpa di AIA lah. Asal dia kat Tasik lah, Tasik Shah Alam. So kami bertemu lah buat aktiviti bersama Edda Flyer. So approach apa ni klien-klien dekat Tasik-Tasik tu lah. Kat situ lah bermulanya, kemudian dia ajak saya pergi naik boat. Katanya katanya nak bagi ikan makan. So di situ lah actually bermulanya kita pengenalan dan buat aktiviti sama tu. Kemudian yang kedua, oh di hospital dia sakit gastrik, so dia minta tolong saya hantar lah. So actually di situ lah bermula bibit-bibit cinta pada ketika itu lah. Kami banyaklah buat aktiviti bersama, iaitu bus, kita buka bus ya, di hospital, call calling, so kita buat calling-calling. So iaitu leader bagi list raya nama semua tu, so kami buat aktiviti bersama-sama lah. So teman anak dia lah, main dengan anak dia lah. Lepas tu kami setelah 2 tahun kami bercinta, so akhirnya kami berdecide untuk terus lalang terus halalkan lah. So start daripada Aniza lah tanya ni bila nak ikat ni. Kan duit dah ada, ada ni boleh cukup ni, aku tunggu lagi kan. So takkan nak tunggu dia lapas orang. So saya decide lah untuk mengikat Pat Tunang pada 9 Februari. Kemudian kami decide untuk tunang sekejap saja, iaitu 6 bulan, dan akhirnya we made it until 20 September 2020. Inilah pula bermulanya perjalanan rumah tangga kami. We are officially family now. Yeay.